بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت السميع العليم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat lagi kita sama-sama meneruskan siri perbincangan kita yang mana pada kali ini kita nak bincang berkaitan dengan subjek adab iaitu dalam tajuk adab berhujah. Okey, adab berhujah. Okey, adab berhujah ini berhujah adalah boleh kita kata sebagai uh, adab ketika memberi ucapan atau adab ketika uh, perdebatan, adab ketika memberi apa-apa hujah di khalayak ramai. Okey. Kita tengok kepada apa adab-adab uh, apa erti berhujah dahulu. Okey, erti berhujah ialah ucapan yang disampaikan seseorang di khalayak ramai. Ucapan yang disampaikan oleh seseorang di khalayak ramai. Okey, itu erti berhujah. Okey, seterusnya. Okey, kita tengok kepada adab-adab berhujah. Okey. Yang pertama, memakai pakaian kemas dan menutup aurat. Apabila kita nak bagi ucapan dekat orang, apabila kita ada dalam satu majlis yang kita kena ataupun ditugaskan untuk memberi ucapan, kita hendaklah memakai pakaian yang kemas dan menutup aurat. Okey, yang kedua memulakan selawat dan salam. Memulakan dengan selawat dan salam. Okey, uh, untuk sebelum masuk kepada isi yang kita ingin sampaikan kepada uh, orang yang menyertai majlis yang kita sampaikan ucapan ataupun kita beri ucapan tu, uh, mulakanlah dengan uh, memberi salam dan berselawat kepada junjungan besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, seterusnya menyampaikan hujah secara berhemah, menyampaikan hujah secara berhemah. Okey. Seterusnya menggunakan bahasa yang mudah difahami. Kita semasa memberi ucapan, kita kena tengok audiens kita siapa. Kita te kena tengok orang yang mendengar tu siapa. So, bahasa yang kita gunakan biarlah sesuai dengan uh, tahap kefahaman Uh, orang yang mendengar. Contohnya kita uh, memberi ucapan di hadapan orang kampung, gunalah bahasa-bahasa yang mudah, uh, yang mudah difahami oleh mereka, okay? Uh, yang yang senang difahami. Okey, kalau kalaulah kata uh, dalam satu itu majlis yang besar, yang bercampur ber, ber, berbilang bangsa, so kita gunakan bahasa. Melayu bahasa yang mudah difaham oleh oleh eh, semua lapisan masyarakat dan orang yang mendengar. Okey, kurangkanlah guna perkataan ataupun ayat-ayat daripada bahasa Inggeris sekiranya di depan kita tu adalah kita tak tahu tahap akademiknya sampai mana. Okey, seterusnya apa lagi adab berhujah Ucapan tidak menyentuh peribadi seseorang. Ucapan kita tu hendaklah tidak menyentuh peribadi seseorang. Apatah lagi membuka aib ataupun memang diberi dia bagi ucapan tu memang nak mengata kat orang je. Ha, tak ada kerja lain. Okey. Ucapan tidak menyentuh peribadi seseorang. Okey, seterusnya adab berhujah lagi adalah bersandarkan kepada Al-Quran dan Hadis ke okay, fakta yang kita gunakan itu tidak lari ataupun bertepatan dengan apa yang termaktub apa yang ada di dalam al-Quran dan dan hadis. So maksudnya kat sini ucapan kita tu janganlah sesuatu ucapan yang salah ataupun ajaran sesat. Okey, seterusnya tidak meninggikan suara. Tidak meninggikan suara maksudnya menengking ataupun berteriak ataupun Uh, dengan tengkingan yang kuatlah. Oh, orang pun tak tahu sama ada kita ni sedang bergaduh ataupun nak bagi ucapan. Okey, seterusnya tidak terlalu lama dan membosankan. Ikut masa yang telah ditetapkan di dalam sesuatu majlis. Biasanya bila kita pergi ke sesuatu majlis eh uh, pengerusi uh, pengerusi majlis akan maklumkan kepada kita okey kita punya ucapan ni berapa minit. So jangan ambil masa yang terlalu lama dengan perkara-perkara uh, ataupun ucapan yang membosankan. Orang pun takkan layan. Okey seterusnya menyusun idea dengan baik. Maksudnya susun idea ataupun susun fakta yang kita nak bagi tahu kepada orang ramai ataupun ketika kita berhujah, ketika kita berdebat, ketika kita memberi ucapan, susun idea dengan dengan baik. Jangan aa, apa yang bercelaru lah sepatutnya perkara itu paling penting. Dia kena duduk di fakta yang nombor satu ataupun isi penting yang pertama. Susun elok-elok apa yang paling penting, apa yang penting, yang kurang penting. Okey. Seterusnya, okey, adab berhujah juga adalah mengemukakan fakta dan bukan hujah yang kosong. Ucapan kita tu mesti berlandaskan fakta yang orang boleh terima bukannya sembang kosong. Okey, seterusnya kita nak tengok ciri-ciri penghujah. Okey, ciri-ciri penghujah ni dia ada dua, penghujah yang beradab dan penghujah yang Uh, tidak beradab. Okey. Yang pertama, kita tengok kepada ciri-ciri penghujah yang beradab terlebih dahulu. Yang pertama, mempunyai pengetahuan yang luas berkaitan dengan hujah yang disampaikan. Okay, seterusnya, mampu menarik perhatian pendengar. Dia mampu untuk tidak membosankan pendengar. Okay, berhujah dengan penuh keyakinan. Uh, tanpa ada rasa Malu. Ha? Bukan naik atas pentas, atas pentas tu uh, macam menunduk je. Kena tengok. Kui? Bila kita bagi ucapan, kita kena tengok orang yang di depan kita tu. Jangan kita menunduk je. Nanti orang tak tahu dia ni bercakap dengan siapa ataupun beri ucapan dekat siapa. Tunduk je kan. Okay, kemudian, apa lagi? Berhujah dengan penuh keyakinan dah. Okey, berupaya mengawal emosi. Orang yang sedang berucap ataupun yang orang yang sedang memberikan hujah ataupun orang yang sedang melakukan satu perbentangan, dia berupaya mengawal emosi. Okey, sekiranya ada a uh, audience ataupun ada uh, pendengar yang cuba memprovoke pun dia cool sahaja. Dia tidak membuat kacau ataupun a uh, tidak ber, uh, dia tidak boleh mengawal emosi selama, selama dia sedang memberi ucapan. So kena kena ber uh, orang tu kena berupaya mengawal emosi. Okey, seterusnya mem, memiliki kemahiran berhujah. Okey, memiliki kemahiran berhujah. Mungkin kemahiran ni daripada sudut pengalaman atau uh, latihan. Ha, latihan memberi ucapan atau memang dah berpengalaman dalam memberi ucapan contohnya kalau kita tengok uh, apa wakil rakyat wakil rakyat tu dia orang memang dah expert lah dalam memberi ucapan so kalau macam kita ni perlukan ada uh, ada latihan contohnya macam contoh awak dilantik sebagai ketua uh, pengawas contohnya ataupun ketua murid di sekolah uh, so Mesti ada dalam aa, beberapa ketika tu, ada masanya, okey ada ucapan yang perlu disampaikan oleh aa, ketua murid. So masa tu aa, awak kena ada kan, awak kena ada latihan kalau awak tak biasa lagi nak bagi ucapan. Kena ada latihan untuk kita, untuk kita berucap. okey kemudian, okay, berlandaskan Al-Quran dan hadis macam tadilah apa fakta yang kita uh, apa kita kemukakan dalam ucapan kita tu mesti berlandaskan al-Quran dan dan hadis. Okey kemudian kita tengok kepada ciri penghujah yang tidak beradab. Okey ciri-ciri penghujah yang tidak beradab macam mana okay, kriterianya? Orang yang tidak ber, uh, orang yang tidak beradab ketika memberi ucapan. Okey, yang pertama guna bahasa kasar dan kesat. Nah, dia beri ucapan, dia bagi ucapan dengan menggunakan bahasa kasar dan kesat. Okey, yang kedua terlalu lama dan membosankan. Dia mengaruk, kan, cakap nak cakap tentang uh, contohnya majlis perpisahan akhir tahun, tapi pergi pergi sembang pasal hal kemalangan jalan raya ke, pergi sembang pasal apa-apa je lah yang tidak berkaitan dengan uh, apa majlis, uh, sesuatu majlis tu. Okey, kemudian gagap dan tersekat-sekat. Uh, gagap yang terlalu lama. Um, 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 uh, lima minit tu, dia duk tersekat je. Tidak lancar dia punya percakapan. Okey, kemudian tidak mengawal emosi. Okey, maksudnya mudah koyak. Uh, bahasa yang mudah sekarang ni kan orang provoke sikit dia mudah mudah koyak. Okey, kemudian berhujah tanpa ilmu pengetahuan. dia buat pandai dia je walaupun benda tu tidak selari dengan al-Quran dan hadis, tidak selari dengan fakta yang betul tapi dia main bantai je ikut dia punya yang dia rasa betul sahaja tanpa ilmu pengetahuan. Okey, seterusnya mengemukakan fakta yang salah. Okey, So, seterusnya kita tengok kepada beradab, faedah beradab dalam berhujah. Okey, faedah beradab dalam berhujah ataupun faedah kita beradab semasa memberi ucapan. Okey, yang pertama, apa faedahnya? Okey, memberi kesan yang baik kepada pendengar. Pendengar boleh mendengar hujah kita, boleh mendengar ucapan kita dengan teliti. Dia akan bagi kesan yang baik kepada pendengar ke okay, seterusnya memberi faedah kepada individu dan masyarakat. Okey, seterusnya mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana apa yang kita sampaikan tu memberi manfaat kepada pendengar. Okey, iyanya akan dapat memberi, uh, mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, seterusnya disegani dan dipandang mulia orang akan mencontohi kita. Orang akan kagum dengan kita. Okay? sebab apa buah fikiran kita yang kita ucapkan itu sangat berguna kepada masyarakat. Okay, kemudian mendapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan membuat pihak lawan mudah menerima hujah kita. Maksudnya, bila ada dalam satu contohnya dalam uh, pertandingan perdebatan contohnya kita uh, kita keluarkan hujah kita dengan betul uh, ada uh, apa ada fakta kemudian orang tak boleh lawan balik lah apa yang kita cakapkan tu memang orang akan terima sebab kita bercakap berlandaskan fakta bukan auta. Okay, so orang orang nak nak bantah cakap kita pun orang akan malu. Orang tak akan bantah cakap kita sebab apa yang kita berikan itu adalah sebenar-benar pendapat dan fakta kita. Okey, seterusnya. Okey, ni yang terakhir dalam pembincangan adab berhujah iaitu akibat tidak beradab ketika ataupun akibat tidak beradab dalam berhujah. Apa akibat-akibatnya? Okey, yang pertama tidak memberi sebarang kesan yang baik kepada pendengar orang akan uh, apa bila kita bagi ucapan tu orang akan masuk uh, telinga kanan keluar telinga telinga kiri tak dapat apa-apa kesan okey kemudian menjatuhkan maruah seseorang so kalau kita bercakap berkaitan dengan orang lain dalam apa ucapan kita tu kita mengatakan orang ke itu akan menjatuhkan maruah seseorang okey seterusnya Menimbulkan perselisihan faham, Okey, Kita akan menimbulkan ha, selisih faham antara ha, kita pula yang jadi batu api. Ha, sekiranya kita tidak beradab dalam berhujah, okay. kemudian tidak memberikan kesan positif kepada pendengar. Semuanya yang negatif sahaja. Ada orang dia bagi ucapan tu semua dia nak hentam orang tu. So, pendengar pun akan ada kesan yang positif sahaja tak ada input yang baik pun daripada hasil ucapan kita tu okey menjadi bahan cemuhan orang akan cemuh kita nah ya, okay. kalau kalau sekarang ni orang akan viralkan uh, apa ketidakberadaban kita tu semasa memberi ucapan ataupun isi-isi dalam ucapan kita tu orang boleh viralkan Lepas tu bila dah viral, semua orang bagi cemuhan. Bila orang, netizen akan komen yang negatif sahaja. Orang akan, orang kata apa, uh, tak ingatlah ayat dia tu. Tapi cemuhanlah. Uh, orang akan bangkang kita apa yang kita cakap tu. Okay, kemudian kita akan mendapat dosa sekiranya tidak beradab ketika berhujah ataupun memberi ucapan. Okey, seterusnya pendengar tidak dapat mendengar hujah kita dengan baik. Contohnya, kita tak beradab. Contoh pergi, uh, kita bagi ucapan tapi cakap slow je. Walaupun dah pakai uh, mic, speaker, tapi kita macam berbisik macam nak tak nak je bagi ucapan. So, apa yang kita nak cakap tu orang tak dengar, orang tak dapat nak, nak uh, orang tak jelas apa yang kita bagi tahu. Okey, kemudian boleh membawa kepada pergaduhan. Okey, boleh membawa kepada pergaduhan. Okey, sekiranya kita tidak beradab, kita aa, macam cakap tadilah, aa, kita boleh menjadi batu api aa, menyebabkan pergaduhan antara satu kelompok dengan satu kelompok. Aa, kau tahu, aa, tu kumpulan tu, dia buat macam ni, dia cakap dengan aku, aa, kau ni macam ni, macam ni. Bila depan orang sana, dia cakap benda lain pula. Orang sini pula yang salah. So, akan melibatkan pergaduhan. Okay, okay Semoga kita menjadi orang yang uh, sentiasa beradab uh, dalam uh, ucapan kita, dalam hujah kita. Kerana kita ni, muamalatnya ataupun hubungan kita sesama manusia tu mesti ada perkara yang kita akan cakap dengan orang. So, teruskan beradab kerana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran surah An-Nahl ayat 25 menyebut ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Yang mana maksudnya serulah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan peringatan yang baik dan berdebatlah dengan mereka dengan sebaik-baik cara. Okay, so Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan kepada kita supaya kita ni menyeru ataupun berdakwah secara uh, hikmah dan bagi peringatan ataupun bagi nasihat yang baik kepada orang lain. Okay, saya rasa sekadar itu sahaja berkaitan dengan adab berhujah yang kita boleh kongsikan pada kali ini. Um, segala apa yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahuwataala dan setiap kekurangan itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan semoga memberi manfaat.